Saya baru dengar berita bahawa kawan kepada Perdana Menteri, kawan ke kroni ke saya tak tahulah tuan-tuan, yang namanya Farhaj Salvador. Tuan-tuan kenal Farhaj Wafa Salvador? Dia ni tak salah saya ketua PKR Perak ke apa, masih lagi ke? Dan dulu pernah jadi setiausaha politik ke kepada Anwar Ibrahim, macam itulah. Dan dia 2 hari lepas ke 3 hari lepas telah beli saham satu syarikat ini, iaitu Hi-Tech Padu. Hi-Tech Padu ni adalah satu syarikat yang buat kerja-kerja dengan kerajaan lah, syarikat atau syarikat-syarikat kerajaan, tuan-tuan. Dan dia beli 16.1 juta saham yang telah akhbar dan media bursa apa di melaporkan bahawa menjadikan dia sebagai pemegang saham yang besar lah dalam Hi-Tech Padu ni. 16.1 juta saham menjadikan dia pegang lebih kurang berapa, 15% ke apa pegangan saham Hi-Tech Padu. Dan saham ini last kali saya cek dia nilai dia adalah RM2 lebih, dalam RM2.5 harga macam itulah. So dia beli 12 bulan ke macam itu, dari ikut laporan apa disclosure yang dibuat kepada bursa itu. Dan kalau harganya dalam RM2 lebih, RM2.5, dia beli 16.1 juta saham. Maksudnya dia beli RM40 juta. RM40 juta value saham Hi-Tech Padu ini. Nombor satu, kita nak tahulah, wih, kayanya dia boleh beli saham melalui satu syarikat ni yang dinamakan Rosetta Partners. So dia beli. Mana dia nombor satu, rakyat nak tahulah mana kamu dapat duit RM40 juta beli saham ini, nombor satu lah. Yang kedua, tuan-tuan, apa yang menjadi kemusykilan yang rakyat nak tahu ialah syarikat Hi-Tech Padu ini adalah antara tiga syarikat atau salah satu daripada tiga syarikat yang telah disenarai pendek oleh kerajaan untuk mendapat satu kontrak IT dengan immigration. Immigration ni bawah Kementerian Dalam Negeri, iaitu Kementerian Saifuddin Nasution. Dan kontrak ini adalah bernilai RM1 bilion. Banyak tu tuan-tuan, RM1 bilion. Kalau Wafa Salvador ni, atau syarikat yang dia beli saham tu, yang mana dia adalah pemegang utama ni, dapat kontrak RM1 bilion ni, kita katakanlah kontrak RM1 bilion ni dia dapat untung dalam berapa, katakan 20-30% lah. Kata dia dapat RM300 juta lah. Daripada RM1 bilion, untung 30%, income dia RM300 juta. Hi-Tech Padu ini ada 100 juta unit saham, tak salah saya. So kalau 100 juta, dia dapat 300 juta, 300 juta bagi 100 juta, satu saham itu dapat meningkatkan income dia RM3 atau RM2 lebih. So jumlah ini boleh meningkatkan nilai Hi-Tech Padu ini, jumlah saham ke dan sebagainya. Boleh dikatakanlah, ada kira-kira dia lebih complicated, tapi ini secara mudah lah saya bagi tahu. Campur RM3, RM2.5 jadi RM5.5. Kita ambil RM5 lah. So dia beli RM2 lebih, dia dapat RM5. So lebih kurang double. Itu lagi dia beli RM40 juta lebih kurang. Lepas itu dalam tempoh yang singkat, tiba-tiba jadi RM80 juta pula. Double, berpuluh-puluh juta untung tuan-tuan daripada akibat pembelian saham ini. Dan itulah kita nak tanya. Yang dulu Anwar ni menjerit-jerit kata dia pergi siasat Mahathir, dia pergi siasat Tun Mahathir, dia pergi siasat Tun Daim, dia kata kroni lah, projek lah, apa benda semua. So kita nak tahu adakah ini juga projek-projek kroni ni, Anwar? Ini awak nak tahu ni, dulu awak menjerit-jerit pasal kroni-kroni. Sekarang tiba-tiba kawan baik awak yang mungkin, bukan mungkin lah, orang kata ni kroni lah, ni kroni ni adalah kenalan baik dan sebagainya, awak Salvador Farhaj ini tiba-tiba pula boleh beli nilaian 60.1 juta saham ini, mungkin harga kalau ikut harga pasaran bernilai RM40 juta ini, yang mana syarikat ini termasuk dalam senarai pendek tiga syarikat yang disenarai pendek oleh kerajaan untuk mendapat kontrak RM1 bilion untuk kontrak immigration itu. Dan kontrak ini adalah dalam Kementerian Saifuddin Nasution. Dan baru-baru ini Saifuddin Nasution telah membuat kenyataan, tuan-tuan. Dia cakap apa? Dia kata sistem IT immigration ni, dia kata mungkin apa, ada obsolete ke apa? Perlu di-update ke? Macam itulah. Dia kata lebih kurang macam itu. So sebab itu kena ada satu projek lah untuk buat sistem IT ni. Rupa-rupanya
projek ini bernilai 1 bilion dan rupa-rupanya kerajaan dah shortlist dah 3 company dan salah satu daripada company itu rupa-rupanya adalah Hitech Padu yang rupa-rupanya saham dia baru-baru ini dibeli oleh kawan Anwar Ibrahim iaitu Farhash Wafa Salvador. So saya nak cakap fakta je lah tuan-tuan eh. Ini adalah fakta-faktanya. So apa-apa drawdown ataupun conclusion ke apa ni orang kata kesimpulan yang nak dibuat daripada benda ini, itu saya tak nak cakap. Tuan-tuan fikirlah sendiri. Senang cerita. So saya cakap berdasarkan fakta apa yang saya baca daripada disclosure yang dibuat. Sebab benda-benda ni mereka kena disclose eh. Apa yang saya nak tanya, nombor satu itulah gaya nak tanya, 40 juta tu lebih kurang 40 juta lah, 30 juta, 40 juta ringgit awak beli saham ni, mana awak dapat duit tu eh. Nombor satu. Nombor dua, daripada segi undang-undang securities eh, tak jadi salah ke benda ni? Cuba cek siapa-siapa pakar undang-undang security ni, adakah ini termasuk dalam insider trading, dia tahu ke macam mana ke, tiba-tiba dia beli dulu saham pasal ada maklumat insider ke apa. Ini kena siasat lah, siapa-siapa yang patut tu siasat. Kalau betul, betul lah. Kalau salah dari segi undang-undang, somebody kena ambil tindakan lah. Yang ketiga, daripada segi sentimen ataupun daripada segi apa kepentingan rakyat ini, Anwar Ibrahim yang dulu awak kata kroni-kroni-kroni ni kan, tiba-tiba awak punya kawan pula beli berpuluh-puluh juta nilainya saham ini untuk syarikat yang telah disenarai pendek untuk dapat kontrak dalam kementerian awak punya kawan baik, yang mana kawan baik awak Saipudin Nasution itu kata dia nak perlukan untuk buat projek 1 bilion ini. So buatlah kesimpulan masing-masing tuan-tuan, tuan-tuan fikirlah sendiri sementara saya buat kurma mentega ni. Saya pakai mentega yang betul eh, bukan margarin, bukan ini tuan-tuan eh. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.